Oke mas, selamat hari. Oke, hari ini saya nama sa Indian Rasam. Rasam mas, saya nama sa Rasam. Oke, kita tengok apa-apa barangnya. Ini jintan manis. Oke, saya ambil ini. Lepas tu, jintan putih. Lepas tu, lada hitam. Lada putih sikit. Bawang, bawang putih. Tapi jangan buka kulit tau, biarnya macam tu je. Lepas tu, alia satu. Tak ambil satu lah, sikit je lah. Okey. Lepas tu, daun kari. Daun ketumbar. Daun pudina. Ini asam keping. Ini asam keping lah. Okey. Saya tak masuk asam jawa. Lepas tu, tomato satu. Cili kering. Saya ambil dua je. Ini je barangnya, tak banyak sangat. So, simple je kita masak rasa. Jom kita tengok macam mana nak masak. Saya ambil blender yang kering ni. Tengok dia tak ada apa. Dalamnya dah kering dah. Tak ada air. Jangan masukkan air. Biar dia kering je. Kita blend. Okey. Sekarang kita masukkan. Dan. Hitam putih. Lada hitam. Okey. Lada putih. Ini semua kasih sekali. Blend. Okey kawan, sekarang kita tengok the blend ni dah halus sangat. Tengok ni. Dah halus eh. Sekarang kita masukkan dalam satu periuk. Okey, kita masukkan dalam. Okey, sekarang kita nak blend ni bawang putih dengan adil. Okey kawan, saya dah blend halus sikit. Lepas tu tambahkan air. Okey, sekarang kita masukkan dalam sekali dengan yang tadi punya tu. Tengok kawan, sekarang kita nak masukkan tomato. Tomato nak blend. Blend bagi halus. Tengok kawan, kita dah tomato dah blend. Blend dah halus. Okey, sekarang semua nak campurkan sekali. Okey kawan, sekarang kita nak tumiskan yang benda-benda tu semua. Nak untuk buat rasa. Okey, saya bubuhkan minyak sikit. Okey, cukup. Jangan banyak. Ya kawan, minyak dah panas. Sekarang kita masuk ke bercampuran. Bercampuran dah masuk. Lepas tu masukkan cili kering ni je tau. Lepas tu okay, kita masukkan yang ada campur rasam tu kan. Masukkan dalam. Okay, tambah lagi sikit air. Okay, masukkan garam. Masukkan serbuk kunyit sikit. Okey, dah kacau. Sekarang kita masukkan asam keping. Kita masukkan asam keping. Okey. Okey, kita bagi tutup. Bagi dia mendidih and tutup. Okey. Okey kawan, kita dah siap rasam. Tengok ni. Untuk rasam saya buat bahan ni. Tofu sambal. Kacang goreng dengan telur. Tofu kicap. Tengok nampak pun sedap. Jom kita makan ya. Okey. Jangan lupa like and subscribe. Okey, bye. Thank you.